Okay guys, selamat malam, selamat pagi Malaysia. RTM Fit. Right. So, saya sebenarnya saya tak tahu-tahu nak buat apa. Tengok Azim tengah main GTA, Acha-Acha Pro. Nombor plate eh. Baca nombor plate. Tak tahu Amor pergi mana. Hantar dia. Tengok ni sikit kita orang. Amor buang sampah pun. Amor buang sampah. Okay, since Cik Nen dah ada, kita pergi gegur Cik Nen. Wish. Awak hang macam blur tau. Hang main sini tu hang macam blur tau. Kita nak buat konten ni. Hang rasa nak buat konten apa? Kita nak buat vlog apa? Kita kena buat vlog tau. Vlog pergi ke mana-mana ataupun permainan. Zain! Woi, Zain dah siap lah. Zain macam dah tahu nak pergi mana Zain. Tidak! Nak pergi mana Zain? Nak pergi mana ni? Setiap hari kita akan pergi ke mana? Nak pergi sikit! Nak pergi sikit ke? Jom lah! Dalam tak main! Kita nak pergi mana Zain? Ha? Kau ada idea nak buat konten vlog ke mana-mana? Keluar malam 3 hari. Keluar malam 3 hari, tablik lah. Main papal luncur. Main papal luncur? Surf, surf. Surf. Wui, wui. Ini buat apa ni? Wui, wui. Ha? Kena buat apa? Gam kat sini. Okay, okay. Han cuba cerita pengalaman han tadi. Waktu pakai gam. Gam tadi salah gam. Amor, Amor potong rambut eh. Ni rambut bawa Amor. Shout out to my new hair. Oi. New haircut. Han dah stay, han stay. Alamak. Oh. Apa fashion rambut kalau fans tanya apa fashion? I got to my hair new cut. Yes, your cut. $30? Ya, yes, aku tahu berapa ringgit. Fashion, nama fashion. Fashion dia Gifli. Okay, Han cerita apa pengalaman Han tadi. Okay, tadi aku gam. Tadi Han gam. Okay, kenapa gam kat sini? Okay. Pakai 3 second sebab nak ambil keras. Kita tak mampu nak beli Vans yang ada. Inilah. Ada protection sebab dekat tepi tu. Macam yang apa tu? Makers. Makers ha. Aku tak mampu nak pakai macam tu. Manalah tahu Makers tu sponsor aku. Oh. Boleh rasa. Ha. Okay. Makers kau dengar ni, tolong-tolong eh. IG Amor, Amor01 eh. Tengok, Amor dah siap pakai gam dah. Tak nak, sedih kasut koyak. Allah, ha. Kasut Amor koyak. Amor show the new skin with Teah shoes. Smallest one. Ha, get back. Okay, get back. Wey. Nen. Ha kena tunjuk sikit, tunjuk sikit. Jatuh lagi. Dah, tak jatuh ha. Mimo, dia kata dia takut jatuh sebab dia ada tournament dekat UATM. Ya. Kaki aku injet tu. Oh, is Azim standard lah injet. Ada tournament juga nanti. Kita akan pergi ke kedai makan. Laju dari mencabar kita. Dan cabar ini realiti kuju. Laju tidak mempunyai kita. Mampuskan mati walaupun aku tidak. Sambung. Laju pergilah engkau. Pergi. Pergilah cinta by Daniel Kifli. Bermain lagi sangat bahaya weh. Bahaya weh. Okay, untuk Daniel, dengar lagu ni. Jaden! Pergilah kau pergi dari hidupku. Jangan kau sakiti pemergian aku. Jom makan! Let's go! Wow! Okay guys, Hari ni Amar nak buat prank kenakan Cik Nen. Korang stand by eh. Apa yang Amar nak kenakan Cik Nen? Tutup bodoh Zin. Babalah. Dah Azim. Apa? Jangan aku ambil empat. Zin gila. Mau prank jadi. Prank jadi. Entah. Cerita tentang kita. Terpisah jarak dan waktu.
Niat nak pergi makan tapi kita kat mana? Skatepark! Let's go! Oli. Intro Oli dulu. Pinen. Wey. No. Wey, dia coach wey. Dia coach. Tamam. Dia coach. Dia sekali ni kau mau. Sajalah. Wow. Neo haircut. Okay, so kita ada guest untuk hari ni ialah Farid Ketiak. So Farid, siap Farid eh. Welcome to the team. Okay, ini adalah sesi panas badan. Okay, 1, 2, 3. Skill. You do kat aku ni. Alright. God damn it. Nak balik. Itulah jangan excited sangat. Bangun. Yeah. Bro. Let's go. Whoa! Oh! That was so lit, bro! Man, okey Man. Wih. Tangan bau, ni, tangan ni. Man. Kena pakai tangan gila. Man. Accident. Okay, ya. Tak guna dah ini. Air tu jatuh. Azim. Kenapa? Ah, itu memang dah injet. Okey, good ah. Cuba injet balik. Bukan injured. Ya, yeah, sama je. Kalau tak last one, dia tak payah buat. Azim, Tak apa. Kita ni sebagai ni, kita kena semangat. Okay. Never give up. Okay, good. Cepat. Kita berehat sekejap sebab kita penat. Lepas ni kita sambung. Okay, buat macam shout out. 1, 2, 3, shout out. Shout out! Ni buat apa ni? Buat apa? Pergi lah main. Jaga kaki. Kenapa nak tournament eh? Ada tournament lepas raya. Tak ada apa pun. Paling ni pun patah kan ni? Tapi lapar. Lebih kurang macam tu lah. So, kita orang akan mengikut konvoi, kira berlumba lah kat sini sampai ke sana. So, ini dia. Jom. Okay, go! Okay, so sekarang kita main ollie. Ollie tu bermaksud, kalau tak tahu ollie macam mana, macam ni. So kita orang akan training benda ni sampai siapa yang dapat. Okay, next. So kita orang nak turun tu.
yang curam tu, lepas tu kita orang nak naik balik dekat abstract yang huruf A. Check it out. Mantap. Baik. Oh. So yang mana yang beginner tu, jom join saya sebab saya beginner. Barik, piso. Go. So sini kena warning lah, warning. So kalau korang nak main, korang kena ada pantauan orang dewasa, okay. Mak bapak korang kena ada. Kalau bawa umur, so kalau dah besar macam kita orang, lantak lah. Safety umur. Yes, safety first. Pakai helmet, pakai glove, pakai siku, pakai guard lutut semua. Next saya pula, walaupun saya beginner, saya akan tunjukkan yang saya was-was nak lepas. Comel juga jatuh. Okey, man. Mana? Kalau tak hati main, buat cara tak hati main macam tadi. Terkejut. Okey guys, sekarang dah pukul 2:30. Kan. So takkan nak main lagi. Semua dah barai dah ni. Tak kita dah main lagi, cari penyakit. Tengok siapa. Itu adalah Teah dan Cuna. Sebab apa? Sebab mereka sangat bosan. Dia pun nak protes tu sebab kami lama sangat. Tu nampak tu. Inilah jadi bila perempuan protes. Sampai bini aku tak ada. Okay, so kita makan ya weh. Makan lah, makan. Kita pergi makan lah. So bye bye. So kita dah sampai di kedai makan. Jangan kata Jin. Kamu ke makan, kamu ke main pun lebih-lebih, ha? Nak masuk kos. Makan. Sambal. Maggi goreng biasa. Jet. Real man jatuh bangun balik. Balik-balik pakai toples. Tak, tak. Ni masa makan. Oh, haus je. Haus je. Man. Man dia suruh main. Tak, okey. Esok nanti ada tournament. Oh. Tournament apa? Alright guys, so harap korang enjoy lah konten kali ni. Agak simple sikit tetapi ada makna je. Alright? Yeah, itu sahaja company. Okay, bye-bye. Lagi sekali. Laju tu. Itu saja dari kami. Bye-bye. Okay, bye-bye. Man TV Team. Man TV Team. Ayuh kita. Ayuh kita. Bye-bye. Ayuh kita. Bye bye, itu saja dari kami. Bye bye.